Assalamualaikum dan salam Ibu Pertiwiku. Buletin UKAS 18 Julai 2019 kembali bersama saya Nadia Melissa Muhammad Davani. Jawatankuasa Induk Regata Semarahan yang diketuai Menteri Pelancongan Kesenian, Kebudayaan, Belia dan Sukan merangkap Pengerusi Regata Semarahan 2019 yang berhormat Datuk Haji Abdul Karim Rahman Hamzah telah mengadakan kunjungan hormat terhadap Tuan Yang Terutama Yang di-Pertua Negeri di kediamannya di Demak Jaya, Kuching pagi tadi. Tujuan kunjungan hormat itu adalah bagi menjemput Yang di-Pertua Negeri menyempurnakan upacara penutupan Regata Semarahan 2019 di tembingan Sungai Tambirat Asajaya pada Ahad 21 Julai ini. Turut sama menyertai rombongan kunjungan hormat itu ialah Ahli Parlimen Kota Semarahan Yang Berhormat Hajah Rubiah Wang, Timbalan Residen Semarahan Richard Michael Abu Nawas dan Pegawai Daerah Asajaya Rais Ahmad. Pelbagai acara menarik menanti orang ramai sempena Regata Semarahan yang berlangsung mulai 19 hingga 21 Julai 2019 di tebingan Sungai Tambirat Asajaya. Dalam satu kenyataan media, penganjur Pejabat Residen Semarahan dan Pejabat Daerah Semarahan memaklumkan sebanyak 12 acara menarik akan diadakan sempena Regata Semarahan 2019. Antara acara tersebut ialah Lumba Perahu, Pameran Agensi Kerajaan, Semarahan Kitchen, Regata Idol, Puteri Regata, Tandak Festival, Battle of Buskers, Little Prince and Princess, Aerobaton, Badang Semarahan, Mister Badan Cantik dan Pertandingan Masakan. Regata Semarahan 2019 yang membuka tirai pada 19 Julai 2019 akan dimulakan dengan pertandingan kuih asli berasaskan gula, pertandingan Regata Idol dan pembukaan gerai jualan. Acara pada sebelah malam pula diserikan dengan persembahan artis tempatan dan pertandingan basking saringan. Sementara itu, Sabtu 20 Julai 2019 diadakan pertandingan bertandak, pertandingan Regata Idol, pertandingan masakan berasaskan makanan laut dan pertandingan badang Semarahan. Majlis perasmian akan disempurnakan Ketua Menteri Yang Amat Berhormat Datuk Patinggi Dr. Abang Haji Abdul Rahman Zohari bintu Datuk Abang Haji Openg pada jam 10 pagi. Sebelah petang, pertandingan Puteri Regata Saringan mengambil tempat dan diikuti pertandingan Regata Idol Ahir, pertandingan Puteri Regata Semarahan Ahir dan persembahan artis rakaman. Hari terakhir Regata Semarahan 2019 menyaksikan Aerobaton Challenge, pertandingan Lista Badan Cantik, pertandingan Little Prince dan Princess Semarahan dan pertandingan basking. Acara penutupan Regata Semarahan 2019 akan disempurnakan Yang di-Pertua Negeri Sarawak Tun Perhin Sri Abdul Tayyip Mahmud jam 2 petang. Kerajaan Sarawak akan menyediakan perkhidmatan telekomunikasi di kawasan Taman Negara Mulu pada hujung tahun ini. Menteri Muda Pelancongan, Kebudayaan dan Kesenian Yang Berhormat Datuk Lee Kim Chin berkata, ketika ini hanya komunikasi menggunakan radio frekuensi pendek sahaja yang dapat digunakan untuk berhubung. Menurutnya, bagi menangani kesukaran liputan komunikasi itu, Kerajaan Sarawak menerusi Sarawak Multimedia Authority SMA akan membangunkan menara telekomunikasi 4G di situ pada hujung tahun ini. But the good news is this, our Sarawak Multimedia Authority and our Sarawak government, they are already putting up this tower, and hopefully by end of the year, we can have 4G communications there. You better use up to 4G. And this is one of the emphasis placed by our Chief Minister. As we are aware, our Chief Minister wants to upgrade all our these communications here in Sarawak. To upgrade the all this fast speed, high speed broadband here in Sarawak. So Mulu is given priority, and the tower is already under it's under construction at the moment. Yeah, it's under construction at the moment. Beliau berkata demikian semasa sidang media selepas mempengerusikan mesyuarat perihal pengurusan risiko Taman Negara Mulu pagi tadi. Hadir sama Ketua Bombak dan Penyelamat Miri Lau Po Kiong, Pengurus Taman Negara Mulu Heinz Gertzner, Pengurus Besar Sarawak Forestry Corporation Oswald Bracken Thiessen dan Residen Miri Mastapa Julaihi. Datuk Lee menambah Kerajaan Sarawak mengambil berat akan kejadian yang berlaku di Taman Negara Mulu. Our Ministry of Tourism and our Sarawak government take this matter very seriously. That's why I wanted to know what actually happened, how did it happen. So today we have got a good report, and based on the report, we can see that this is an isolated case. It was totally unforeseen, and it had not happened before. And immediately.
Program Informasi Kerjaya dilihat dapat membantu para pelajar luar bandar mendapatkan penerangan berkaitan dengan tawaran pendidikan kemahiran yang diiktiraf oleh badan-badan akademik dan profesional serta pihak industri. Ahli Dewan Undangan Negeri ADUN Saribas yang berhormat Muhammad Razi Sitam berkata, program yang diadakan di SMK Saribas dilihat dapat membantu lepasan sekolah terutama belia-belia di kawasan luar bandar untuk menceburi bidang kemahiran meskipun tidak mendapat tempat di mana-mana institusi pengajian tinggi dalam negara. Menurutnya lagi, peluang yang ditawarkan di dalam pusat kemahiran secara tidak langsung membantu pelajar-pelajar untuk menimba ilmu dan seterusnya membantu mereka meningkatkan taraf sosioekonomi masyarakat luar bandar. Beliau berkata demikian ketika berucap di Program Informasi Kerjaya dan Permuafakatan di SMK Saribas semalam. Muhammad Razi menambah, sebagai salah sebuah institusi pembangunan modal insan, kolej-kolej yang berteraskan kemahiran berperanan membantu kerajaan negeri dalam penyediaan tenaga mahir dan separa mahir bagi memenuhi keperluan industri. Katanya peranan itu seiring dengan hasrat kerajaan untuk mengarus perdanakan serta memperluaskan akses kepada pendidikan dan latihan teknikal vocational TVET. Beliau menambah lagi, di bawah rancangan Malaysia ke-11 RMK-11, sebanyak 60% daripada 1.5 juta pekerjaan yang akan diwujudkan dijangka memerlukan kelayakan berkaitan TVET. Sekian Bulletin UKAS 18 Julai 2019 berakhir di sini. Saya Nadia Melissa Muhammad Davani bersama kru penerbitan Bulletin UKAS. Dapatkan berita terkini dari UKAS dengan melayari ukas.sarawak.gov.my dan subscribe saluran YouTube Bulletin UKAS. Salam UKAS.